8 kematian direkodkan di Johor pada hari keempat Op Selamat 21 sempena Tahun Baru Cina 2024. Ketua Polis Johor CPM Kumar berkata jumlah berkenaan berkurangan sebanyak 55.6% berbanding 18 kematian pada tahun lepas. Beliau berkata jumlah kemalangan bagi tempoh sama turut menurun sebanyak 857 kes berbanding 1,039 kes direkodkan tahun sebelumnya. Bagaimanapun, jumlah saman trafik meningkat kepada 20,664 tahun ini berbanding 9,021 tahun lepas. Selain daripada itu, untuk makluman semua rakan media, kita juga telah melancarkan operasi dan telah melaksanakan beberapa tangkapan. Okey, jumlah tangkapan adalah 21 orang melibatkan pelbagai kesalahan. Kesemua tangkapan 21 orang ini adalah berumur daripada 18 tahun hingga 53 tahun. Tangkapan yang dibuat melibatkan kes mabuk, samseng jalanan, ulat parking haram serta memandu di bawah pengaruh dadah.